belajar tu agak susah. Nak dapat masuk tu pun susah. So I think oh. semua orang indamkan lah juga. Ha. Oh, okay, okay, okay. Bagus, bagus, bagus. <laughs> How <about laughs> Mama Mohd Kena untuk Mama Ahir? Ya. Yeah, Dulu bila uh, join salam. engineer tu, uh, glamour kan? pangkat tu. Ya, yeah, ya. Yeah. Assalamualaikum semua. Good morning. Uh, AIA. Ya, yeah, jawatan tu memang agak glamour dan popular. So, uh, engineer. Uh, tapi sometimes tak seperti yang disangkakan lah. <laughs> Alright, dengan kita sekarang ada partisipan-partisipan yang uh, para hadirin yang tengah menyertai sesi webinar ini. Okay. okay jadi saya rasa macam ada satu uh, life plan yang cakap topik yang hari pagi ini yang kita akan berkongsi ni sangat-sangat menarik lah. Sangat-sangat menarik. dia cakap title dia, tajuk dia pun kalau tak jadi jurutera memang jadi apa. Oh. <laughs> Okey dan harap-harap uh, sesi ni membawa manfaat lah kepada semua hadirin hari pagi ni lah. Okay. Kita akan mulakan sesi ni pada pukul 10. Jadi uh, saya ingin menerangkan uh, sedikit tentang ciri-ciri uh, uh, platform ni lah. Jadi untuk para hadirin sekalian aa, Jangan bimbang Kamu boleh bertanya soalan Kepada para-para panelis kita pada pagi ini Saya betul-betul rasa mereka sudi jawab soalan anda lah pagi ini Jadi ciri-ciri dalam WebEx ni Ada dua ruangan Satu ialah ruangan chat box aa, Ruangan chat box, box tu uh, boleh uh, bertanya khabar anda ingin jika para hadirin ada soalan ada soalan ingin tanya kepada para panelis pagi ini sila guna ruangan Q&A sebabnya kalau kamu menaik soalan anda di ruangan chat box kita takut dia akan tenggelam dalam uh, jika para hadirin semua tengah chat dekat situ. Nanti soalan anda mungkin akan tenggelam. Jadi kita sediakan ruangan yang lebih sesuai uh, untuk anda menyanyi soalan. Jadi gunakan ruangan, ruangan Q&A tersebut untuk tanyakan soalan. Jadi uh, kita akan uh, uh, tengok soalan tu dan kita akan saya akan tanya kepada panelis-panelis pagi ini berkaitan soalan tersebut. Jadi jangan bimbang dengan tu kita, kita, kita uh, harap interaksi antara uh, para hadirin dengan panelis kita pagi inilah uh, uh, jadi soalan tu harap-harap bertanya soalan lepas ni jadi para-para hadirin sekalian uh, kerana kan kita tanya Hanafi dan Mu'ahir tu jawatan atau pangkat enjin tu engineer tu sangat-sangat lah, sangat-sangat glamour. Jadi ini adalah satu joke saja. Jadi Ini Jejaka ni ingin memikat hati satu gadis lah Hati satu gadis ha, Jadi dia pun pergi cakap oh saya ni seorang sound engineer Wah wow, sound engineer jadi gadis tu pun Beranjat dan wow sound engineer ha, Jadi dia pun tanya Jejaka tu apa sebenarnya sound engineer Oh sebenarnya saya ni uh, bila engineer-engineer yang lain Masuk kerja lambat atau buat kalau salah, saya kasi kasih sound sama dia saja. Itu saya kerja saya sebagai sound engineer. Saya kasih sound mereka saja. <laughs> jadi itulah lawak pada pagi ini. Harap uh, ada senyuman lah di luar sana. Jadi sekarang kami tak nampak muka kamu lah. Uh, tapi harap-harap ada senyuman lah dekat situ. Okey, dah pukul 10. Mari kita mulakan. Uh, jadi dengan saya ni ada dua jejaka macam saya beritahu tadi. Dua jejaka yang sangat tampan dan ada gaya mutu dan keunggulan. gaya mutu dan keunggulan, jangan jangan beli Danhill lah, jangan beli Danhill. Jadi mereka ni dua bekas jurutera, dua bekas jurutera yang mengambil langkah untuk menyertai kejayaan ini. Jadi silakan bagi tepukan yang gemuruh untuk dua panelis pagi ini iaitu Hanafi bin Musa dan Encik Muhammad Ahir bin Encik Mat. Dua-dua uh, panelis pagi ini. Jadi mereka ini uh, berbeza di uh, berpengalaman berbeza dan juga industri uh, walaupun jurutera dalam industri yang lain uh, dan juga mereka ni uh, dikira uh, berumuran lain bila mereka menyertai Uh, bidang kerjaya di AIA ni untuk jadi life planner je. Jadi uh, sedikit latar belakang uh, Hanafi, uh, just, okay. dia juga seorang graduan Master of Science dan seorang graduan Bachelor of Engineering di bidang biomedical. Dia belajar di University of Manchester jadi Ah dengan dia kita tahu dia ni penyokong Manchester lah, penyokong Manchester United. Dengan tu kita banyak sangat-sangat terang dekat situ. Okey, dia juga ber, tak, lima ber, tahun berpengalaman sebagai seorang jurutera biomedical. Okey, nanti dia akan beritahu apa sebenarnya jurutera biomedical. Nampak sangat-sangat glamour. Jadi dia menyertai AIA di aa, sejak November 2008 dan dia sekarang juga aa, kena dah dinaikkan pangkat ke Assistant Unit Manager atau lebih dikenali dalam industri ini sebagai AUM pada tahun 2019 dan dia dapat banyak award, banyak award sejak menyertai sebagai life planner atau elite life planner di AIA ni. Jadi dapat tengok dekat situ 2019 banyaknya award yang dia dapat. Gold Coast Star Convention, Chiang Mai Rising Last Spoon Club Med Maldives Qualifier dengan Grand Voyage Dream Cruise Qualifier. Jadi lepas ni kita akan anda dapat tahu lebih mendalam tentang panelis kita Hanafi dan sekarang kita bagi satu tepukan gemuruh untuk uh, panelis yang kedua kita iaitu Muhammad Akhir bin Cemat. Uh, latar belakang dia, dia adalah graduate mechanical design dari Mara Technical College. Ah 12 tahun berpengalaman sebagai seorang jurutera dan sebelum menyertai AIA dia adalah seorang project engineer di Singapura di Changi Industrial Street. Jadi dia uh, menyertai atau dalam bidang ini dekat AIA sejak Julai 2012. Okey, sekarang Encik Muhammad ini adalah mempunyai pangkat district manager dan dia mendapat pangkat tu pada tahun 2016. dia juga mempunyai million dollar agency pada tahun 2016 hingga 2019 berturut-turut. Dan dia juga seorang elite recruiting leader dan memumpuk dua unit manager dan membimbing dua, 70 orang di bawah district team dia. Okay. So Uh, bagi tepukan yang gemuruh, dua panelis kita ni agak canggih lah. Uh, agak canggih tentang latar belakang mereka dan kualifikasi mereka dan achievement mereka juga dikira sangat canggih lah. Okay. Jadi, uh, ingin Hanafi dan Muhammad Ayah Cemat uh, ingin cakap sedikit tentang uh, apa ni? Khabar, eh, semua. mau tanya khabar ke, mau uh, cakap hello lah pada kita punya hadirin sekalian. Okay. Saya uh, dulu ha huh, Andrew. Uh, boleh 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 boleh. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Very good morning to everybody. Uh, good morning EIA. Pertamanya uh, saya panjatkan kesyukuran kerana pada hari ini kita dapat bersama-sama dalam satu sesi yang cukup baik. Sesi ilmu dan juga sesi untuk kita berkongsi pengalaman tentang uh, career di EIA. Terima kasih kepada Apex yang sudi uh, menjemput saya. Terima kasih kepada uh, semua yang support program pada pagi ini dan terima kasih kepada rakan-rakan daripada Northern, daripada Sungai Pertani, daripada Kedah, daripada SBA saya and team dan juga uh, seluruh uh, distrik di bawah Pandas Group yang turut support dan especially kepada calon-calon life planners uh, candidates ataupun calon-calon uh, elite life planners newcomers yang menyertai program pagi ini. Good luck, all the best semua. Thank you. Thank you, Mohd. Okay. Um, okay, my turn eh. Ah. Ayo. Yeah. <laughs> okay, Assalamualaikum uh, warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat Betul. pagi. Sebelum tu saya introduce, macam Andrew cakap, nama saya Han Hanafi. Boleh panggil saya Hanafi. Saya merupakan dari agensi daripada KLS Power Group. Uh, di, di Klang, Uh, saya punya district manager is Wong Seng Beng dan unit manager Kelly Ho So first of all saya nak ucapkan terima kasih kepada AIPAC kerana Sudi menjemput saya untuk share experience saya dalam Elite Academy Dan kalau ada any question boleh tanyalah dekat saya at the, at the end of this session InsyaAllah saya akan cuba jawab, ha. terima kasih okay. okay dengan tu mari kita mulakan sesi yang amat mulia pada malam ni Bapa malam ni pula Pagi ni Tiba-tiba cakap malam Tak tahu kenapa lah <laughs> Okay So Mari kita Masuk ke dalam perkongsian tersebut Jadi hmm. Saya ingin menanyakan Hanafi dulu Okay Anda sebenarnya Pernah menjadi seorang jurutera Biomedical selama 5 tahun Apa yang sure. sangat Gemar Tentang kejayaan tersebut Sebenarnya Okay, uh, first of all macam tadi yang you buat job lah kan, you cakap engineer satu kerjaya yang glamour. Definitely. Sebab itulah saya jadi engineer. Okay, at first masa baru saya nak uh, melanjutkan pengajian saya ke peringkat ijazah sarjana dan juga ijazah sarjana muda, uh, saya memang decided untuk ambil bidang kejuteraan. One of the reason, because of the glamour. Sebab <laughs> so, saya dah jadi glamour. Saya rasa kerjaya sebagai engineer, engineer tu memang sangat-sangat glamour lah. Kalau orang cakap, you kerja apa? Engineer. Wow, wow. Lepas tu, engineer apa? Biomedical. Oh, lagi wow, double wow, wow. <laughs> so, I think in, in term of glamour tu memang uh, sangat famous lah. For me lah, that's one of the reason. Okay, the second reason is also about the patient. But, saya memang sangat patient uh, passionate lah untuk buat kerja dalam bidang kejuruteraan sebab saya ini merupakan seorang yang suka kepada kemahiran uh, technical dan juga analytical. So that's also the reason kenapa saya pursue dalam bidang engineering lah. Okay, sebelum saya join ke AIA pada hujung tahun November 2018, waktu tu uh, saya decided untuk uh, mengambil sertifikasi sebagai professional engineer. Saya dalam proses untuk dapatkan sertifikasi tu lah. Kalau you perasan, selalu engineer akan ada title IR dekat depan nama dia. Selalu kalau doktor, dalam bidang perubatan kita ada contoh Dr. Hanafi. So in engineering, we have that title, we call it as IR. So kalau I pass the certification, so saya akan dapat IR Hanafi. So sebelum saya decided untuk join AIA, saya dah memang in the process untuk dapat that title lah IR untuk that certification so because the reason because i'm very eager to get uh, that uh, title because of course saya akan ada potensi untuk dapat gaji yang lebih tinggi lebih baik Then of course in term of skill dan juga kemahiran of course akan bertambah baik and also in term of the authority i have the authority let's say if not buat approval on the design and everything and so on So this is the reason why I really love about the uh, engineer job lah. Ah, uh, I think that's okay. all. Alright. Hmm. Terima, terima kasih ya Hanafi. Yeah. Terima kasih. Jadi uh, untuk uh, Encik Muhammad Ahir uh, jadi soalan dia sama. <laughs> uh, anda sebenarnya uh, berbeza dengan uh, Hanafi, dia seorang jurutera biomedical. Tapi a yeah. uh, Encik Ahir ni dulu seorang jurutera mechanical, betul kan? Selama 12 tahun. Uh, apa yang sangat menarik uh, minat uh, Encik Ahir tentang kejayaan tersebut Okay, terima kasih Andrew uh, actually uh, menjadi engineer bukan pilihan pertama saya my first option is uh, to become seorang teacher ataupun seorang pensyarah universiti uh, tetapi oleh kerana saya, saya gagal untuk mendapatkan uh, uh, ambition itu saya memilih untuk menjadi seorang engineer kemungkinan uh, Tuhan ataupun God pun telah izinkan saya untuk uh, melepasi sasaran itu dan mencapai uh, sehinggalah ke projek engineer. Jadi dalam bidang engineering ni, uh, apa yang saya suka seperti yang Hanafi cakap, waktu tu muda kan, muda engineering ni ataupun seorang engineer ni dia agak glamour lah, popular dan mendapat income yang cukup baik, cukup menarik. Dan uh, Apatah lagi saya suka bidang engineering ni kerana ia mengajar saya erti uh, time management, disiplin, uh, erti tanggungjawab. Uh, saya pernah berada di bawah uh, pengawasan superior saya tiga atau empat orang manager Japanese dan uh, memberikan saya satu keyakinan ataupun satu, uh, satu uh, pertanggungjawaban dari segi disiplin, time management dan juga seperti yang uh, dinyatakan oleh Hanafi jawatan ini agak popular waktu itu apatah lagi kita muda, kita glamour dan paling, paling pentingnya mendapat income yang agak menarik lah sebagai seorang engineer uh, itu dah uh, menyebabkan saya memilih bidang tersebut walaupun ia merupakan option kedua uh, dalam kerjaya ataupun dalam cita-cita saya Yes Andrew oh, Okay, terima kasih Encik Jadi hmm. Uh, kita dapat lihat uh, dua uh, panelis pagi ni uh, macam saya beritahu tadi uh, pengalaman amat berbeza dan dan umur bila menyertai dekat AIA pun berbeza jadi uh, macam Hanafi dia ada 5 tahun uh, berpengalaman dalam uh, bidang kejuruteraan dan Muhammad Ayar ada 12 tahun jadi apa yang menyebabkan mereka menyertai uh, kejaya di uh, AI ni Okay, jadi uh, soalan kedua untuk Hanafi pula Aa, dengan telah belajar 5 tahun Dari dalam bidang Kejuruteraan Dari Ijazah Sajana Muda di UTM Sehingga Ijazah Sajana di UK Jadi agak okay. berapa Banyak pelaburan yang telah Anda buat untuk menjadi seorang jurutera Dan soalan seterusnya Itu adalah satu kejayaan sebenarnya yang amat mahal Kerana glamour Datang dengan harga kan Aa, Apakah yang memberi kenyakinan kepada anda Untuk menukar kejayaan dari jurutera dan menyertai AIA sebagai Elite Life Planner. Okay, in term of pelaburan on education, uh, I think kalau I combine both of the studies kan, I mean uh, degree and master, probably about 200-250,000 ringgit lah. Wow. O only for their tuition fees. Oh. Kau, Kau tak sidur, masuk, belum kira I lagi kaya, lah. Kau sidup. Uh, tak kira lagi, tak kira lagi yang enjoy-enjoy itu semua lagi. So itu <laughs> hanya kos untuk tuition fees yang belajar. Tak masuk living expenses lah. Okay, itu hmm. uh, roughly figure lah kalau, kalau I combine everything. So tadi the second question is the reason why I change career. Hmm. Okay. Hmm. The reason, uh, the, the reason I change the career, first of all, of course, about income lah. To be honest, masa I jadi engineer tu, I think my salary is only about RM4,000 uh, a month. So bila rumah makin meningkat, komitmen makin bertambah. Sebab saya fikir macam so, uh, mana saya nak dapatkan yang lebih dari komitmen. minta maaf Nafi, uh, line anda sikit ada gangguan lah dengan uh, connection anda. Okay. Hello. Uh, dia tengah putus lah line dia. Hello. Ah, sekarang hello. Okey sikit. Sekarang okey. Ah, sekarang okey. Sekarang okey. Boleh okay. teruskan. Okey. First of yang dia cakap of masa I jadi internet tu, my salary is only about 5000 ringgit. Okay, can you hear me? Ah, uh, it's still breaking. It's still breaking. It's still breaking eh. Hello. Ah you can continue boleh sambung okay masa saya jadi try dulu okay I my salary is only about 5000 ringgit so uh, from that time i cuba re i realize my salary macam tak naik banyak it's around that figure tapi my commitment bertambah So from there actually I start to figure out lah macam mana I nak solve my problem. As to one of the reason lah, kenapa I jump into the industry. And then the second part, ah, uh, I think ah, uh, they comment ah, uh, they cannot hear me. Ah, uh, they can hear. Maybe ah uh, kamu uh, cakap perlahan sikit jadi dapat tangkap lah. Dapat oh, tangkap. okay. Ah, jangan laju sangat. Kita tak fast and furious dekat sini Oh, okay. Boleh dengar? Boleh, boleh, boleh. Ah, okay. Breaking audio, okay. Okay, first yang macam saya cakap tu because of the salary lah, salary wise. Okay, the second thing is actually uh, about the promotion. Sebab I think bila I bekerja dekat corporate, I think in term of career progression, I think very difficult untuk I nak naik the ladder. Because first, I need to have a good experience, then only I can become a manager. And second thing is actually I need to follow the seniority. It's not easy dekat corporate tak campur lagi dengan politik isu and everything tu tak masuk, masuk lagi so it's a quite tough lah in term of uh, nak dapatkan promotion tu to the higher level and then good thing uh, i think this is one of so the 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 rezeki lah at the end of the november 2018 actually my leader approach me on the elite program at that time waktu i jumpa dengan my punya leader uh, I macam tak berminat nak dengar langsung especially bila bila I tanya ni program apa? Dia cakap this is uh, AIA from AIA. So in my mind bila I dengar AIA je is, is it insurance? Automatic I throw turn off. How come I seorang engineer tiba-tiba nak masuk ke bidang insurance? It doesn't make sense right? So tapi I ni jenis yang open-minded, I memang minda terbuka, I suka dengar dulu then only after i get all the information baru i analyse, baru i make a decision lah so that's how uh, the process uh, berlaku lah at that time so bila my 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 uh, leader introduce about the elite program i tengok dia punya structure is very comprehensive from there actually i start macam tertanya tanya oh this is actually what i'm looking for first first sebab in term of salary sebab in term of income i tengok I, I boleh ada potensi untuk dapat RM10,000 dalam masa uh, start, dalam masa sebulan. You just imagine, let's say kalau I join bulan November, I kerja start dengan AIA bulan November, bulan Disember, I boleh dapat RM10,000 which is double of my salary from my engineer. So actually this is a starting point lah. I think in term of the salary, definitely potential growth is there, I can see. So that's the reason. And then bila I tengok dekat uh, dia punya program structure, I, dia, punya training is a very comprehensive. Sebab I boleh tahu after one year apa I akan jadi, after second year apa I akan jadi. So I boleh nampak dalam masa two years, I can be a manager. I can be a unit manager, I can expand my business as a business owner. Let's say I join sebagai self-employed, sebab I tak ada my team lagi, I as a agent biasa. Then within two years, bila I promote to unit manager, actually I can be a business owner lah. I, I can expand the business. So I can see the opportunity and th this is a proven result. Within 10 months, actually, I, I promoted to assistant unit manager. So I can see the business model memang proven lah result. I mean, the result is there. And insyaAllah, at the end of the year, I'm, target, I'm targeting untuk menjadi, untuk jadi unit manager within two years. So you can see lah. So this is uh, it's very, I mean, the, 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 the in term of the program structure, I memang, memang, memang suka gila lah. Dari situ. Hmm. Uh, Jadi dengan gaya kehidupan pun ada, ada tukar ke gaya hidup pun juga? To, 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 of course, bila gaji dah tambah, definitely you akan lagi lah, uh. tambah juga lah. Uh, okay. Boleh tengok berapa, betapa gembira ni Hanafi <laughs> membuat keputusan ni lah. Membuat keputusan untuk dari uh, uh, glamour engineer ke kejaya glamour life plan. uh, dah. Tak, <laughs> tapi uh, boleh tak I nak tambah satu point lagi? Boleh, little? boleh, boleh, boleh. Okay, actually untuk I buat decision untuk tukar daripada engineer untuk join AI is not a uh, I mean it's not a easy decision. Actually it took me about 3 months. Bila yeah. uh, actually my leader approach me I think on July. Then after 3 months I I I buat research. I I compare to other company, I tengok program other company juga, I buat research lah. Then only after 3 months I decided to join AIE. Actually it's not easy decision. But I believe this is the right decision. bagus. bagus. terima kasih. Terima kasih <laughs> Anafi. Uh, Jadi right. untuk uh, saudara Muhammad Ahir ni, uh, kamu berbeza sikit. Uh, saya uh, fahami dalam dalam para hadirin sekarang pun ingin mendengar uh, kerana Encik Muhammad Ahir ni membuat keputusan yang Dikira amat-amat berani untuk meninggalkan Kejayaan yang telah anda bina selama 12 tahun sebagai seorang juruter Dan menyertai AIA pada umur 45 tahun Apa yang sebenarnya membuatkan anda dapat keberanian itu untuk Mengambil keputusan dan langkah tersebut untuk menyertai AI? Okay uh, Andrew, thanks Andrew uh, Untuk kita menyertai sesuatu kerjaya uh, kita kena faham apa fokus kita. Kita menyertai sesuatu kerjaya. Jadi kita kena ada big why dalam kehidupan. Okay? Kena ada big why. Jadi big why saya adalah financial freedom dan juga time freedom. Kemungkinan big why kebanyakan semua orang lah. Jadi saya tak dapat uh, tak dapat uh, dua dua keadaan ini ketika saya menjadi engineer. Dan honestly bekerja makan gaji ni agak stres kerana kita terikat dengan masa, kita terikat dengan uh, dengan masa dan juga a uh, time yang agak agak padat uh, menyebabkan uh, time freedom kita agak terjejas. Walaupun pada tahun 2000 ketika di Singapura income saya telah menjangkau 5 ke 6 ribu. Uh, saya masih belum mendapat financial freedom yang saya cita-citakan. Dan waktu yang sama saya juga seorang family man. Bayangkan saya kat Singapura, family saya dekat Penang. Uh, dua bulan sekali ataupun sebulan sekali baru saya boleh jumpa mereka. Jadi suatu keadaan yang agak menggusarkan saya. Pada waktu sama saya juga aktif dalam NGO. Jadi uh, time freedom itu saya tidak dapat. That's why oh. saya telah membuat kajian untuk memilih career lain yang mungkin dapat saya mencapai big why saya time freedom dan juga financial freedom. Kajian yang saya buat di Malaysia ada suatu artikel saya baca. Salah satu kerjaya career yang mendapat pendapatan paling tinggi di Malaysia selepas pilot adalah seorang agent insurans, seorang life planner. Jadi saya kat sedangkan pada waktu itu saya mempunyai pandangan yang negatif terhadap insurans tak hadap takaful pun, pandangan tipikal semua orang jadi kajian yang saya buat kira-kira uh, ini juga merupakan kalis inflasi uh, bayangkan waktu MCO itu ketika mana uh, rakyat Malaysia uh, terumbang ambing dengan income dan sebagainya kita as a life planner, as a unit manager-manager unit tidak terjejas income kita sebab kira-kira ini kita mendapat passive income kita tak bekerja untuk duit tapi duit bekerja untuk kita That's why uh, saya memilih, uh, membuat keputusan yang agak berat Untuk join uh, di dalam career ini Dan akhirnya saya mendapat uh, dua benda yang amat saya ingin inginkan Iaitu time freedom dan juga financial freedom Yes Andrew Okay terima kasih uh, Encik Muhammad Akhir uh, Jadi kita dapat faham uh, sebenarnya the big why lah the big why yang uh, berkasi motivasi untuk menukar kejayaan ke bidang ni dan tapi kita kena faham yang encik akhir ni masuk pada umur 45 tahun jadi masa tu anak-anak uh, tengah membesar kan jadi jadi kita ingin tahu bagaimana anda mendapat keberanian itu untuk uh, menjadi uh, agen kerana walaupun ada big why tapi ada family di sebelah juga, jadi kena jaga mereka punya welfare juga. Jadi macam mana dapat keberanian tu? Okay sebagai seorang engineer saya diajar untuk membuat keputusan yang betul dan tepat. Okay, keputusan yang betul dan tepat. Hasil kajian yang kita buat secara terperinci macam Hanafi cakap dia pembuat kajian. Lepas <laughs> saya membuat kajian, lepas membuat kajian uh, saya tak boleh tunggu dah. Okay. I need to make uh, the right decision untuk saya punya life untuk anak-anak saya. Sampai bila saya nak hidup dalam keadaan stres, dalam keadaan di mana saya tak mencapai matlamat dan sasaran dalam hidup. Uh, that's why uh, saya membuat keputusan yang agak berani untuk join uh, career ini. Ya, yeah, Andrew. Okay. Terima kasih mengakhir. Oh, memang untuk ramai rasa para hadirin yang dalam lingkungan umur Encik Ahir ni memang mereka pun mempunyai family dan mereka ingin membuat keputusan tetapi mereka tidak ingin menjejaskan kehidupan family mereka. Jadi itu yang kita nak tahu yang keberanian tu, untuk membuat decision tu, untuk membuat keputusan tu memang adalah sebuah langkah yang amat besar lah. Tapi dengan saya percaya dengan uh, kerja keras, dengan tidak mengambil uh, apa ni, shortcut mesti buat walaupun ada time freedom semua jadi tapi kena berdisiplin juga dalam industri ni kan okey yeah. ya kena disiplin okey jadi encik ai sebenarnya kita tahu anda telah berkahwin dengan empat anak semasa mengambil keputusan untuk menukar jadi kita ingin tahu bagaimana isteri anda menerima keputusan tersebut untuk menjadi life planner dekat AIA ha itu biasanya kita kena tahulah <laughs> Okey, uh, seperti yang saya nyatakan tadi Andrew Untuk hmm. membuat keputusan ini uh, agak berat nah, agak berat sebab kita kena fikirkan income yang sedia ada, kita kena fikirkan apa yang kita akan hadapi uh, waktu akan datang. Uh, pada peringkat awal memang saya tidak mendapat uh, sokongan support kepada isteri maupun uh, keluarga dan anak-anak. Uh, namun saya meyakinkan mereka uh, tentang uh, kebolehan saya, kemampuan saya untuk melakukan terbaik kepada mereka. Kemungkinan saya pun ada sedikit saving, sedikit saving untuk untuk saya uh, untuk saya gunakan dengan sebaik mungkin untuk beberapa bulan ataupun tahun. Uh, saya tidak mendapat support sepenuhnya. Tetapi dengan disiplin sebagai seorang engineer seperti yang saya katakan tadi saya terpaksa membuat pilihan. Saya terpaksa membuat keputusan untuk saya dan untuk mereka. Itu yang saya yakinkan mereka. Walaupun agak negatif pada peringkat awal, tetapi uh, selepas keberjayaan saya, mereka melihat suasana itu dan mereka amat support sekarang. Yes, Andrew. Okay, uh, adakah wife kamu memberi bantahan yang yang masih kamu ingat, yang sangat-sangat dalam pemikiran anda bila anda membuat keputusan untuk Uh, join ke dia ni. Hidup ini penuh cabaran eh, cabaran. Uh, tak semudah yang kita sangka kan. Kan. Jadi uh, pada peringkat awal, yes, uh, beliau agak agak sedih dan uh, pernah menangis kerana saya membuat keputusan ini. Ialah isteri seorang engineer kan. Lepas uh. ini nak jadi seorang <laughs> experiment kan. Uh, hilang glamour tu. Betul hilang betul betul tu, kan. <laughs> Uh, tetapi uh, sekarang beliau berbangga dengan saya itu ente. Oh, okay, bagus bagus, bagus untuk dengar uh, perubahan uh, tentang pemikiran uh, orang tersayang kami lah. Orang tersayang yeah, sebenarnya kalau mereka mengubah fikiran tu memang kita akan rasa lega lah bila mereka mengubah. Yeah. Tapi kita kena proof to them lah, proof to them lah. Betul kan? Yes. Uh, okay. Sekarang bagaimana dengan keadaan mereka sekarang? Sekarang mereka menerima, menyokong atau masih tidak bersetuju dengan pemilihan uh, uh, kejayaan ini? I think bukan sekarang dah uh, 10 years ago orang dah setuju <laughs> <Sebab, laughs> lah. Sebab 10 years dah agak lama orang dah support, dah setuju dan mereka happy dengan uh, financial freedom yang saya dapat sekarang. Wah <laughs> bagus, bagus. Dan juga time freedom. Tanya, tanya. Sebab, sebab saya family man, time freedom. Uh, Jadi okay. saya uh, saya boleh uh, manage cemerlang time sebaik mungkin untuk family saya. Okay? Ada lebih masa untuk uh, yeah. dengan anak-anak sekarang lah berbanding yeah. dulu dekat luar negara yeah. kan? Yeah. Yes, betul. Okay. yeah. okey. Bagus. Tanya-tanya Encik Muhammad Tanya-tanya. Okey, yeah. tanya. okay. Yeah. untuk Hanafi pula. Uh, okey belum kahwin kan belum kahwin kan ah untuk insyaallah dekat sini dia masih dalam kejayaan yang amat glamour lah. amat glamour sekarang Dah jadi dia pun belum belum kahwin jadi nanti boleh minta nombor telefon dia okey tapi saya rasa untuk anafi okay. bagaimana dengan keluarga anda saya dapat bayangkan mereka tidak begitu bergembira bila anda membuat keputusan untuk meninggalkan kejayaan ah uh, engineer tersebut mesti mereka hmm telah setuju kan yes correct Okay ah uh, i think my my experience pengalaman saya sama juga dengan Cik Ahil lah. of course bila saya beritahu first saya nak join insurance industry dia orang kata tolak tolak macam tolak memang reluctant lah because sekarang first actually not only my family even my friends pun sama juga my close friends first yang word yang dia first sentence yang dia cakap Napi, kau dah gila ke? Kau belajar penat-penat sampai UK ada master at the end, kau nak buat insurance That's the first sentence yang orang cakap. So, of course, in term of penerimaan memang very negative sebab as we know lah, as a typical mindset people out there yang ada impression dekat insurans industry, even macam saya sendiri, sebelum saya mengetahui in details apa yang ada dalam EIA, saya pun ada the same perception macam orang kat luar sana. So I think that is a normal mindset lah perception orang terhadap insurance. So in term of penerimaan memang saya tak dapat support lah. Tapi surprisingly after 6 months I proved to my family that my lifestyle different. I mean I have uh, improvement lah in my lifestyle and after 6 months I change my car. So diorang can see the result starting from there baru they start believe me because I started the career in as a life planner in AIA then lepas tu even dia orang pula tolong I cari client uh, <laughs> so I can see lah at first memang memang reluctant at the end bila you ada result your family akan support you that's why we need to work very hard and prove to them we can do it Ah, okay, ada tak bantahan dari ibu atau ayah yang masih dalam Pemikiran anda yang masih memberi motivasi untuk membuat terbaik untuk keluarga anda masa tu ada ke? Waktu itu bantahan memang ada, memang even my sister, my brother semua tak tak agree langsung untuk I join uh, insurance sebab dia orang nak I pursue dalam engineering sebab that is my qualification. Tapi I ni jenis yang uh, bukan keras kepala lah. I think I'm very confident dengan I punya diri. I'm very confident in myself so i just do apa yang i rasa i boleh buat sebab at the end of the day kalau even i tak ada duit bukan orang lain yang tolong i i sendiri yang suffer so i have to my make my own decision even kalau macam insurance pun kalau kita tanya orang tanya kawan-kawan kawan cakap eh jangan ambil insurance, jangan ambil tapi bila kita sakit kita perlukan kawan kita yang kita nak minta tolong dia yang cabut lari dulu so kita kena help diri kita diri sebelum tak perlu pun nak uh, ambil uh, apa pendangan daripada orang luar lah yang negatif we just need to believe in ourselves lah tu yang I fikir at, at that time lah oh, mm. jadi sekarang family semua sokong lah 100% sokong uh, ha, buat keputusan ni lah uh, 200% 200% <laughs> bagus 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 <laughs> okay. jadi untuk uh, masih single ke atau dah ada buah hati dah You tunggu je lah kalau, uh, kalau ada kat jemputan Tunggu yang yang dalam dalam uh, kamu sharing tadi ada perkara penting mungkin eh, Kereta pun dah tukar dah, ha, itu mungkin dalam masa setahun kan Lebih kurang no, actually, setahun dah tukar kereta ke Actually ha, after 6 months Oh after 6 oh, months, months, I, I use tak the income hebat. statement from AIA Oh betapa <laughs> hebatnya <laughs> Nafi ni Okay. Dapat tukar kereta. Jadi untuk para hadirin sekalian insurance ni atau takaful ni. Okay Hanafi <laughs> uh, Soalan seterusnya lah. Soalan seterusnya okay. Anda telah memilih kerjaya okay. yang memerlukan kemahiran dan kecekapan yang berbeza berbanding dalam segi jurutera. Hmm. Apakah sebenarnya cabaran okay. terbesar anda semasa anda pertama kali memulai dengan AIA dan jadi life planner Ai, bagaimana anda mengatasi ini? Oh, the first cabaran yang at that time I rasa sebab I pun daripada engineering background, I don't have any sales background. Tu, I think the main challenge lah yang I rasa macam how I'm going to start the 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 career. Lepas tu, even kalau macam I nak approach orang, I tak tahu macam mana nak nak cakap apa. I memang very zero. Sebab previously, I punya working culture, I mean, masuk office 8.30 setengah balik pukul lima setengah tu je I tahu in term of uh, sales background I memang tak ada tak ada any skills lah I mean tak ada experience tapi the good thing uh, bila I masuk AIA actually dalam elite academy sendiri dia ajar I from zero until lah I, I, mean daripada I tak tahu apa-apa sampai I tahu apa-apalah I mean from the baby until sekarang I dah Uh, besar I dah dewasa I boleh berdikari sendiri within 18 months I dah boleh I mean I can be independent in, in this business lah from the training itself dia memang sangat membantu and then on top of that even in my agency my leader also bagi my uh, bagi coach one to one coach even daripada day one. macam even uh, dekat agency I kena masuk office every morning morning meeting 8:30 compulsory Sampai sepuluh setengah and then after that uh, I pergi jumpa client and everything tu lah I mean uh, jumpa client uh, Buat appointment, buat recruitment uh. So in term of skill tu, I rasa I memang very like I mean sangat kurang lah tapi I believe from the training itself memang membantu saya Daripada training elite uh, academy lah And then the second thing, I think the second cabaran in term of income Sebab previously I kerja sebagai engineer, I ada fixed income tapi bila I uh, masuk uh, ke AIA I tak ada fixed income so I think that's macam saya rasa ni sama dilema yang semua orang ada before dia decide I mean before dia orang buat decision untuk masuk ke AIA in term of income tapi how actually I overcome this mindset kan even sebelum ni I uh, tak ada fixed income um, eh sorry before mas masa saya jadi engineer I ada fixed income And then masuk AIA I tak ada fixed income tapi I tak ada fixed income, my income is unlimited. I yang sendiri set my income berapa. I nak 10k ke, I nak 20k ke. So I can set my own income. Tak ada siapa yang restrict I. So that is the good thing. But when we talk about the risk, risk, I rasa semua kerja ada risiko. Even kalau you kerja dekat company, kat corporate, corporate pun ada risiko. You boleh ada risiko kena retrenchment, kena buang kerja, kena cut salary, kena cut salary. same thing. So even sekarang ni waktu MCO, I tengok ramai engineer kawan-kawan I, dia kena retrench, dia kena buang kerja sebab MCO. So, kalau you tengok in term of risk, risk the risiko, I think kat mana-mana ada risiko. You yourself have to decide lah your own positioning. So, uh, that's I think yang dua challenge yang I rasa sangat, uh, ni lah, sangat menakutkan lah at that time. Okay, terima kasih Hanafi. Hanafi, kita ada satu soalan uh, daripada hadirin. Dia ingin tahu okay. macam mana kamu dapat sustain uh, dengan income yang untuk starting untuk memula kerja ini macam mana dapat sustain dan uh, balance dengan komitmen anda bila anda join uh, industri sebagai seorang full time life planner elite life planner uh, macam ai cakap tadi macam mana ai sustain sebab Previously I punya salary for example lah masa I jadi engineer my salary 5000 tapi bila I punya I, I jump to AIA my income is better more than that definitely in term of commitment yang I ada sebelum I jump memang boleh boleh cover lah I mean tak ada masalah even I makin tambah commitment adalah oh maksudnya so, uh, dengan financing scheme tu lah dengan financing scheme yes, dari dengan, uh, yes AIA. yes yes Uh, Okey, uh, you gunakan uh, mungkin kamu boleh terangkan lebih macam mana financing scheme tu menolong anda. Okey, uh, dari segi financing scheme sebab for the first uh, 18 months I dapat allowance daripada uh, elite program. And then after that I pursue under leadership program EPL. Actually in total is uh, 36 months. So kalau you tengok let's say uh, from elite program you boleh dapat maximum RM9000 tak termasuk commission. So you can see you have the potential untuk dapat five figures. Let's say kalau within 36 months you dalam elite program dan you dalam EPL, you senang-senang I think boleh dapat like 15 to 18,000 a month. From this program itself. Okay terima kasih, yes. terima kasih Dan terima kasih. Uh, saya Harap uh, dapat jawab a uh, uh, soalan sorry. itulah. Asalnya uh. dapat dah dah dah. Mekarna macam kita cakap tadi, uh, ini memang mengambil risiko kamu bercakap yes. risiko untuk menukar kejayaan dekat sini jadi uh, ramai yang bimbang macam mana mau uh, mengimbangkan komitmen uh, uh, mereka komitmen mereka oh. okey jadi uh, soalan seterusnya untuk uh, encik Muhammad Aih uh, anda memulakan kejayaan ni dengan dengan diri anda sendiri membina sebuah pasukan sendiri seramai 70 orang dan mendapatkan kenaikan pangkat ke DM atau District Manager dalam masa empat tahun je, boleh anda kongsikan sebenarnya apa cabaran terbesar dalam membina agensi anda sendiri? DAI. Okay, thanks Andrew. Uh, dalam uh, untuk kita membina sebuah agensi uh, ataupun uh, tanggungjawab sebagai manager ataupun leaders adalah untuk manage people. Untuk manage people bukanlah perkara yang mudah Agak sukar untuk manage people Tetapi saya amat bersyukur kerana saya Memulakan karier saya sebagai seorang engineer uh, Apatah lagi uh, jawatan terakhir saya di bidang engineering adalah projek engineer Di mana saya ada team yang saya handle Di sana mengajar saya erti how to manage people How to discipline How to berikan right, right direction kepada Uh, kepada anak-anak buah saya untuk mencapai sasaran dan matlamat yang betul dalam kehidupan. Jadi uh, walaupun sukar untuk manage people, disiplin yang diajar kepada saya ketika saya menjadi banyak membantu, banyak membantu saya. Sebab untuk membina sesebuah agensi bukan bukanlah mudah. Kita kena ada skill yang tertentu, kita kena ada sistem yang tertentu, kita kena ada filosofi yang tertentu kita kena ada culture yang betul barulah kita dapat membina sesebuah agensi dengan baik dan saya mengambil masa 4 tahun untuk menjadi seorang Disiplin manager dengan disiplin tersebut dan yang paling menarik di AIA uh, memberikan uh, provide uh, good support uh, good support any level of management AIA bagi good support dalam untuk membina karya ini ataupun agensi dan uh, very awesome benefit yang saya dapat di sini, saya rasa dapat membantu uh, sebuah agensi dan juga life planners yang baru, even elite life planners. Dan uh, juga di sana kita memberikan professional training yang cukup baik dan uh, monitoring yang cukup cukup close, monitoring yang cukup bermutu untuk uh, memberikan satu suntikan motivasi dan juga suntikan kemahiran kepada seseorang individu untuk berjaya dalam bidang ini. Jadi, walaupun agak sukar untuk manage uh, people, tetapi disiplin yang saya dapat daripada seorang engineer dapat saya bina yang dengan baik ketika saya membina agensi di AIA dengan sokongan daripada AIA sendiri. Dan stepping stone saya adalah pada tahun 2013-2014. Apabila EIM memperkenalkan uh, skim Startup36 yang seakan-akan uh, elit akademi sekarang ataupun elit latinus dan elit pro yang memberikan uh, bonus bulanan tetap uh, atas pencapaian uh, dan juga memberikan latihan yang cukup baik. Dan di situ mekanisme tersebut, uh, benefit tersebut, support tersebut uh, membantu saya dengan begitu baik. Untuk saya membina agensi Yes Okey, terima kasih Muhammad Akhir Jadi ya. kita berdua tengok uh, uh, Satu sudah berjaya menjadi uh, Leader atau district manager dekat AIA Satu ada inspirasi untuk jadi Leader dekat AIA Semua jalan pun Adalah betul Dan uh, yang paling penting kita Kena faham kelajuan lah I believe Untuk dua-dua, kelajuan dapat Uh, promosi di AIA ni memang laju kan. Jadi pilihan memang di tangan anda lah berapa laju nak pergi juga lah. Okay. Ha. Yes. Jadi jadi untuk akhir saya ingin tanya jika jika melihat kembali kepada pas kita semua adakah anda menyesal meninggalkan kerjaya sebagai seorang jurutera tak? Nah ini soalan yang sangat okay. penting. Adakah menyesal? Saya <laughs> tak menyesal. Uh, ditakdirkan menjadi seorang jutro dan saya tak menyesal menjadikan wow. sebagai seorang jutro. Uh, saya mak bersyukur saya ditakdirkan menjadi seorang jutro. Seperti saya nyatakan tadi, jutro mengajar saya banyak benda pengalaman dalam hidup selama 12 tahun sebagai hmm. seorang yang berdisiplin, sebagai seorang yang yang bertanggungjawab, sebagai seorang yang amat praktikal dalam time management, sebagai seorang yang begitu Uh, spesifik dalam pekerjaan dan sebagainya uh, uh, menyebabkan saya mengatakan bahawa saya tak menyesal kerana Jutera mengajar saya erti untuk saya manage people sebagai project engineer mengajar saya untuk manage people sebelum tu saya seorang sales engineer mengajar saya erti sales dan sebagainya jadi saya tak menyesal dan saya juga tak menyesal meninggalkan kerja jurutera untuk join AIA untuk join uh, career ini kerana walaupun semasa di uh, sebagai jutera saya mendapat kepuasan yang uh, yang kita katakan walaupun tak sempurna kerana tak dapat time management dan juga time freedom itu tetapi income saya uh, begitu baik untuk saya sara kehidupan komitmen keluarga saya dan diri saya sendiri tetapi di EIA saya mendapat lebih baik saya mendapat lebih baik seperti Hanafi kata tadi mendapat lebih baik ketika mana saya bekerja sebagai orang engineer. That's why saya tak menyesal menjadi seorang engineer dan juga tak menyesal meninggalkan career sebagai seorang engineer walaupun selepas 12 tahun. Yes, Andrew. Alright. Terima kasih. Terima kasih Encik uh, Ahir Alright. Uh, uh, untuk Encik Ahir kita ada satu ah uh, hadirin uh, hmm. seorang yang hadir untuk seminar ni, dia sebenarnya mengala Uh, background yang sama dengan Encik Ahir. <laughs> jadi uh, jadi kita dia saya rasa untuk dia sangat berinspirasi untuk dengar Encik Ahir hari ini. Jadi uh, kita juga ada uh, dia pun dia kerja dekat Singapura sudah 10, 12 tahun dah uh, kerja dalam ni dan tukar pada life planner. Jadi memang uh, dapat tahu Encik Ahir ni membagi inspirasi lah pada hadirin-hadirin pagi inilah lah. Okay. Ah, jadi Hanafi, saya rasa ada satu satu soalan yang agak menarik lah untuk menarik perhatian saya tadi. Ah, dia ingin okay. tahu macam mana Hanafi atasi rasa takut jika kalau gagal dalam life planner ni. Tak takut ke kalau tak dapat customer? dia tanya. Kalau gagal oh. nak kerja apa pula sedangkan dah habis banyak masa untuk jadi life planner. How to okay. get the first customer? Sebenarnya dia mahu tahu macam mana dapat first customer tu. Okay, uh, okay. First macam mana saya overcome la, At that time kan macam saya overcome the fear. Saya always tell to myself, uh, I just give a try for one year in AIA. If let's say I really cannot do it, I don't have to worry. I have my degree, I have my master, I have working experience. Anytime I can go back to the corporate world, let's say if I cannot do well in AIA. So that is my punya, how actually I nak pujuk I punya hati lah. Tapi bermaksud bukan you try to, you kena senang lenang. Bukannya you nak berehat. Bila maksud you try dalam setahun tu, you kena work very very hard to achieve your goal. So for example, masa first three months I started uh, dalam this industry, even my leader pun, the agency is very disciplined. I kena clock in dekat office 8.30. Kalau I tak masuk tepat 8.30, I kena penalty. Memang in term of discipline I I memang very disiplinlah. 8:30 sampai 10:30 I need to clock in at the office for morning meeting every day and then after that I need to work and find the clients lah. Waktu first 3 months I pernah kerja dari 8:30 pagi sampai habis 12 pagi. So you see how actually the struggle. I mean you nak achieve your goal. I think untuk new my advice lah untuk newbie yang baru nak start untuk the first uh, two years ni kita memang kena work very very hard sebab we need to build the strong foundation sebab even kita tak ada skill tak ada experience don't we don't have to worry we just need at, at least i mean uh, the the, the untuk jad, untuk bekerja keras lah, work hard tu kena so bukan bermaksud you try uh, lepas tu you nak senang lenang tu no even dalam this industry pun our time is very flexible bukan bermaksud flexible tu You nak masuk office anytime, you nak jumpa klien, tak nak jumpa tu uh, you, di, you, you yang kena decide lah I mean bukannya uh, you masuk just nak senang lenang lah Flexible tu maksudnya You ada flexibility you nak buat, you boleh manage your time lah Bukannya you senang lenang uh, So you need to work very hard uh. Okay terima kasih Nafi. jadi uh, huh? Macam soalan yang dibagi pada Encik akhir, uh, Adakah jika melihat kembali pada PAS tu Adakah anda menyesal meninggalkan kejaya sebagai seorang jurutera yang glamour? <laughs> Andrew, saya dah tak. jawab soalan tadi. Oh, tak dengar. Sorry. Ah, dapat dengar tak sekarang? Okay, Andrew. Andrew, saya telah jawab soalan tadi. Ya, <coughs> nah, ya. Untuk Hanafi, sorry. Untuk Betul. Hanafi, minta maaf. Untuk Betul, Hanafi. Ya. Yeah. Untuk Hanafi, okay. tersilap, tersilap. Minta maaf. <laughs> untuk Hanafi, jika melihat kembali uh, pada pas kita ni adakah anda menyesal meninggalkan kerjaya sebagai seorang jurutera atau tak? Okay, menyesal eh. I think kalau you tanya I masa I baru start for the first three months tu mungkin I say yes lah sebab I tak ada result lagi. Tapi hmm. sekarang ni actually after, 6 six months, after one year, after one, one, year and a half actually I can see the progress, the result is there. Definitely I tak give up. I mean, I mean, I tak menyesal lah. So this is memang the business and also uh, the goal yang I nak. So I can see the potential in here. Sebab I pun actually still baru. I think I about setahun lapan bulan dalam this industry. I'm also newbie lah. I mean I'm also a new life planner. So I tak rasa I menyesal lah sebab at the end of the year pun I memang target untuk jadi unit manager. Of course this is my target to expand the business lah. Hmm. Alright, bagus bagus. Uh, dua pun tak ada tak menyesal dan juga dua-dua tak uh, uh, happy lah, gembira dengan uh, keputusan yang dibuat. Okey. Jadi uh, untuk encik akhir, apa nasihat anda ingin beri kepada mereka yang sekarang ni tengah berkira-kira untuk menukarkan kejaya mereka sekarang kepada AI ni? Adakah sekarang masa yang begitu sesuai untuk menukar kejaya tak? Okey. Uh tentang masa sesuai tak sesuai subjektif lah subjektif uh, bergantung kepada mengapa seseorang itu ingin menukar kerjaya, okay? Ingin menukar kerjaya. Mengapa beliau ingin menukar kerjaya? Beliau kena tahu apa yang beliau inginkan dalam kehidupan. Apa big why beliau, okay? Beliau kena tahu tentang keadaan tersebut. Apa big why beliau? Dan uh, saya nasihatkan untuk uh, menukar sesuatu, sesuatu kerjaya, kita kena buat kajian dahulu. Baik buruknya uh, kita menukar kira. Apa yang kita boleh dapat dan apa yang terpaksa kita tinggalkan. Dan saya nasihatkan uh, supaya kita uh, membuat analisa SWOT. Uh, saya analisa SWOT. Apa kelebihan kita, apa kekurangan kita, apa peluang yang kita ada, apa ancaman yang kita ada dan sebagainya. Uh, jika kita membuat kajian yang uh, spesifik, Uh, kita boleh membuat keputusan dengan lebih tepat, dengan lebih tepat. Dan uh, untuk mereka yang berada dalam dalam sesi ini yang ingin berkira-kira untuk menukar kerjaya kepada AIA saya nasihatkan kena buat keputusan sekarang. Kena buat keputusan sekarang. Seperti yang uh, Andrew dan juga Hannah cakapkan dalam kehidupan ini, apapun akan ada cabaran. Cabaran pasti ada. Sama ada you bekerja sebagai cleaner, sama ada you bekerja sebagai penaga pasar malam Sama ada you bekerja sebagai doktor, sama ada you seorang PM pun You akan ada cabaran dalam kehidupan okay? Betul, cuma betul saya, saya, Cuma saya nak nasihatkan bahawa Dalam bidang bidang uh, takaful ataupun bidang uh, kerjaya sebagai uh, Sebagai life planner sini Anda berfungsi dalam tiga keadaan Anda seorang pekerja, anda seorang usahawan dan dalam Muslim kita percaya benda ini pendakwah Sebab kita bantu orang Okay Sebab kita bantu orang Sebagai seorang usahawan Kita diajar semasa di kampus Seorang usahawan Dia dare to fail Dare to change uh, uh, Kena membuat keputusan yang betul Inovatif, kreatif dan sebagainya Okay uh, Jadi untuk kita berjaya Kita kena dare to fail Kita kena dare to fail kita dare, kena, dare to fail uh, ha? kena lakukan, kena just do it saja. Okay. Dan saya nasihatkan, fail. dare to fail. Dan just do it. Macam Nike, saya lah. saya Macam Nike lah. <laughs> Macam naikilah. Masa saya buat keputusan, I, uh, I must dare to fail. I must dare to fail. If you are not fail, you tak akan dapat. Uh, Jack Ma, berapa kali dia fail? Jack Ma misalnya. Berapa kali dia fail sebelum dia berjaya? Okay. Uh, Lim Gotong, sebelum dia berjaya, berapa kali dia fail? Okay seperti Syekh Bukhari berapa kali dia gagal sebelum dia fail sebelum dia berjaya okey dan uh, saya memilih saya nasihatkan apabila anda nak buat keputusan untuk KIA ke inilah waktunya inilah waktunya sebab KIA menawarkan satu uh, mekanisme yang baik support yang baik benefit yang baik satu uh, uh, kerjaya yang baik di mana kerjaya yang you akan dapat unlimited income income, you are boss, you yang tentukan income you, you yang tentukan performance you, you tentukan sales you, you you, you yang tentukan career path you. Berapa lama you nak jadi seorang unit manager, berapa lama you nak jadi seorang district manager. You yang tentukan. Dan uh, sebagai kepastian, sewaktu MCO dalam tiga bulan, career lain terjejas. Tapi as a life planner, as a unit manager, district manager, kita tidak terjejas kerana kita di AIA dalam kira ini income kita adalah passive income. Di mana kita tak bekerja untuk duit, duit bekerja untuk Dan saya nasihatkan mereka-mereka yang berada dalam sesi ini, newcomers, candidates, please buat keputusan yang betul, buat kajian yang betul. Dan welcome to IAI kerana IAI akan menjanjikan uh, suatu benefit support dan training yang terbaik untuk anda berjaya dengan mekanism yang kita ada. Yes, Andrew. Okay, okay. Sama soalan sama pada Hanafi. Uh, apakah nasihat yang anda ingin beri mereka yang pada uh, oh. para hadirin yang sedang berkira-kira untuk menukar kerja? Uh, adakah sekarang okay. masa yang sesuai untuk menukar okay. kerja? okay ah uh, thank you andrew ah uh, my nasihat is i think first kita kena identify apa kita punya big why lah kita kena ada big why uh, then only i think it's a good time for you to make a decision i think setiap orang akan ada big why some people big why dia untuk anak some people untuk family some people untuk isteri so untuk contoh macam saya saya punya big why dulu even waktu i grad i memang ada impian Sebelum umur I 30, I nak ada lima rumah. Itu contoh I punya big why. So that the reason I jump into AIA. Sebab I rasa bila I dekat corporate world, I tak boleh achieve my dream. So this is the reason. You have to know your big why. So I think in term, kalau you dah ada big why, you kena start uh, bertindak. You need to take the action. You need to go, I mean, to keluar daripada you punya comfort zone. Sebab saya rasa dalam era sekarang ni, semua orang berlumba-lumba, sprint. So kalau you lambat, you tak grab the opportunity, you akan leave behind. So kalau you dah ada you punya big why tu cepat-cepat take action. So uh, just pursue lah whatever dream yang you impikan. So I think before I tamatkan, I nak bagi satu quote lah. If you have a dream, be brave, be brave enough to go and get it. Don't let your qualification defines your destiny. So I think that's all for me. Thank you. Oh, baik. terima kasih Anafi. Ah uh, jadi untuk para hadirin semua dah dengar uh, dan tentang Apex Elite Academy semua. Jadi ini adalah platform dekat AIA ni yang memberi uh, sokongan dan bimbingan ah uh, kewangan dan uh, latihan training untuk setiap uh, life planner, uh, elite life planner yang menyertai AIA. Jadi dengan bimbingan company dengan sokongan dari company Uh, memang ada cara untuk berjaya dan Hanafi dan Encik Muhammad Akhir adalah bukti bukti yang uh, boleh berjaya dalam industri ni jika walaupun dari a uh, kejaya jurutera masih boleh berjaya dalam ini. boleh learn from scratch betul ke Hanafi can learn from scratch doesn't matter okay. what your background is right? yes definitely uh, to be honest with our semua audience oh. saya join industri totally zero i learn from the scratch saya tak tahu nak cakap, jumpa orang nak cakap apa, saya tak tahu nak approach orang. Everything I learn start daripada day one I join. So kalau you tak ada experience, you don't have to worry. You akan belajar. So we just need you punya passion dengan courage lah untuk berjaya. So you need to believe in yourself lah. Um, you don't have to worry. Uh. Encik, saya ingin menambah. Okay. Uh, apa -apa? Uh, terima kasih kepada Terima kasih kepada Andrew, Hanafi dan juga all of you yang support program pagi ini uh, uh, Saya amat happy dapat bersama anda pada hari ini berkongsi pengalaman dan juga knowledge yang saya ada uh, Seperti saya nyatakan tadi bahawa setiap career yang kita lalui, yang kita join Mesti ada cabaran dalam kehidupan Cuma cabaran itu uh, subjektif bergantung kepada kemampuan anda untuk mengatasi cabaran tersebut. Kemampuan anda untuk mengatasi cabaran tersebut. Cuma akhirnya anda kena membuat keputusan uh, terhadap big why anda. Saya ulangi big why anda. Uh, keputusan itu penting kerana ia menentukan uh, sasaran kehidupan anda masa datang, masa akan datang. Jangan takut membuat keputusan kerana apa career pun, you mesti ada cabaran Dan you must dare to fail Saya ulang balik, you must dare to fail Kalau you tak dare to fail You tak boleh uh, membuat keputusan yang betul Macam Hanafi, saya juga Bermula uh, Dalam career ni zero. Ha, zero Pada peringkat permulaan Family tak support, nature market tak support Boleh katakan seratus uh, peratus Prospect Dan client saya tahun pertama Semua strangers, bayangkan Ha, bayangkan. Hmm. Tapi tak jauh daripada daripada uh, support yang diberikan oleh uh, oleh oleh apa syarikat takaful atau syarikat uh, insurans yang saya join uh, daripada AIA dan saya dapat bina uh, keupayaan itu kepercayaan itu sampailah sekarang dapat bina eksposisi yang agak besar uh, dan masih lagi ada cabaran dan saya masih suka cabaran sebab cabaran itu adalah kemanisan dalam hidup. Biaskan yes loh. No. Okey, terima kasih Muhammad. A. Jadi untuk uh, para hadirin yang uh, ada soalan tentang uh, kenapa AIA, kenapa nak mencari elite APEC, uh, elite agent semua. Jadi sila tanya uh, kawan anda yang telah menjemput anda untuk menghadiri sesi ini. Mereka ada semua jawapan yang yang perlu dijawab kepada anda tentang bagaimana AIA memberi sokongan yang sangat luar biasa dan mempunyai uh, sokongan dari segi kewangan juga dibagi. Jadi sila tanyakan orang yang di Jepun. Jadi kita dah sampai tamat masa dah uh, sesi ini dah uh, mau akhir. Jadi saya mengucapkan uh, terima kasih pada dua panelis kita Encik Hanafi dan Encik Muhammad akhir. Terima Ay, kasih banyak-banyak um. kerana sudi berkongsi pengalaman dan idea-idea uh, dan juga bagaimana cara Uh, macam tajuk kita ni, uh, kalau bukan jurutera Apa lagi? Uh, jawapan dia, life planner lah, lagi apa? Betul eh? ke? Okay. <laughs> Jadi terima kasih kepada semua uh, Harap bawa manfaat pada semua hadirin-hadirin sekalian Sekian, terima kasih Okay, Assalamualaikum okay. Thanks and bro Thank you, thank, thank you, you guys So good, good session, thank all. you Thanks Northern, thank Tani okay.